Berbahagia Datuk, Datuk-datuk, tuan-tuan dan puan-puan. Di kesempatan ini saya ingin menzahirkan penghargaan saya kepada guru-guru yang telah mencapai pelbagai kejayaan cemerlang di peringkat kebangsaan dan antarabangsa di mewakili negeri Sabah. Saya ingin menyebut beberapa nama. Tahniah kepada Cikgu Hanita binti Laja Harun, Cikgu Nadia Richard dan Cikgu Nur Azlinda binti Abdul Aziz dari SMK Bandaraya Kota Kinabalu. Mereka ini adalah guru mata pelajaran sejarah, sains, fizik dan agama Islam atas kejayaan mengharumkan nama negeri Sabah dalam arena inovasi. Guru-guru yang saya sebut tadi merupakan penerima anugerah dalam pertandingan First International Conference on Creativity and Innovation di Bangkok, Thailand pada bulan Februari yang lepas tahun 2020. Mereka juga merupakan penerima anugerah International Summit Innovation in Design Exposition Inside University Malaya tahun 2020 dan juga International Virtual Innovation and Invention Competition 2019-2020.